Mangsa banjir di Kelantan terus meningkat kepada 5,125 mangsa yang ditempatkan di 68 pusat pemindahan sementara PPS sehingga jam 9 pagi Khamis. Kesemua mangsa banjir berkenaan membabitkan 1,355 keluarga dari 5 daerah yang dilanda banjir. Berdasarkan info bencana JKM, daerah Kuala Krai mencatatkan bilangan mangsa paling ramai iaitu 1,734 mangsa daripada 416 keluarga di 30 PPS. Jeli mencatatkan 1,524 mangsa daripada 442 keluarga di 9 PPS, Gua Musang 785 mangsa daripada 173 keluarga di 7 PPS, Pasir Mas pula merekodkan 637 mangsa daripada 196 keluarga di 10 PPS dan Tanah Merah 445 mangsa daripada 128 keluarga di 12 PPS.